السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك علماً نافعاً ورزقاً طيباً وعملاً متقبلاً. رب زدنا علماً ورزقنا فهماً والحمد لله رب العالمين. أبو خبر سماه tuan muslimin مسلمين yang dikasihi oleh على الله سبحانه وتعالى. Alhamdulillah kita sama-sama merafakkan rasa syukur kita kehadrat Allah Subhanahu Wa Taala pada hari yang penuh berkat seumpama ini kita dapat sama-sama meneruskan lagi uh, pertemuan kita untuk siri amalan harian uh, fahami bacaan dalam solat dan insya-Allah hari ini kita akan sambung berkenaan dengan bacaan uh, ketika rukuk dan juga bacaan semasa iktidal insya-Allah Tuan-tuan dikasihi oleh Allah Taala terlebih dahulu bagaimanakah tahap kualiti audio dan juga video di tempat anda semua, saya mengharapkan dalam keadaan baik insyaAllah Sekiranya uh, tidak mendengar ataupun kualiti yang tidak baik, tolong maklumkan terlebih dahulu supaya kami di pihak Masjid Mutafiq Bilashah Saya dapat maklumkan kepada kru-kru kami untuk uh, melakukan yang terbaik insyaAllah Bagaimanakah tahap kualiti dan juga video, kualiti video dan juga audio di tempat anda semua? Terlebih dahulu sebelum kita teruskan perbincangan kita pada hari ini insya-Allah mudah-mudahan dalam keadaan baik insya-Allah. Dan sama-sama juga kita mendoakan semoga wabak yang sedang melanda di negara kita, kes semakin meningkat hari demi hari, Allah angkatkan wabak ini mudah-mudahan juga semua dalam keadaan sehat dan semua dalam keadaan semua dalam keadaan baik kita minta dengan Allah Subhanahu Wa Taala dihindari uh, segala musibah ini wabak yang semua orang tak nak tuan-tuan sekalian dalam keadaan semua ketakutan mudah-mudahan Allah dengar doa-doa kita ini insya-Allah terima kasih sahabat saya Ustaz Lajahanif Uh, clear dan tuan-tuan uh, yang yang baru mengikuti kami di uh, live uh, program uh, amalan harian ini yang belum lagi uh, like dan juga follow page Masjid Al-Muktasibillah Shah di Facebook boleh tekankan butan like bagi anda untuk anda mengetahui segala aktiviti dan juga program yang akan dilaksanakan di Masjid Al-Mutafi Bila Shah. Waalaikumsalam warahmatullahi Terima kasih. Uh, terima kasih Wanjah, Wan Cantik. Alhamdulillah. Kita tunggu sebentar untuk uh, bagi laluan supaya ramai lagi boleh bersama-sama dengan live kita pada pagi ini insya-Allah. Alhamdulillah line clear, alhamdulillah. Amin amin, Allahumma amin. Terima kasih kerana sudi uh, komen dan jangan lupa juga untuk teruskan subscribe channel di YouTube kami TV MMBS dan follow Instagram mambs.kt subscribe channel YouTube kami TV MMBS dan follow di Instagram mambs.kt insyaallah Okey, tuan-tuan muslimin-muslimat, para pendengar yang saya kasihi, lagi disayangi oleh Allah. Kita teruskan berkait dengan topik perbincangan kita hari ini mengenai uh, fahami bacaan dalam solat berkaitan dengan bacaan ketika rokok dan juga aytidan. Pada minggu yang lalu, kita telah memahami mengenai bacaan dan juga maksud dalam Al-Fatihah Mudah-mudahan setiap ayat yang kita baca ketika solat, insya-Allah mudah-mudahan memberikan kefahaman kepada kita sekaligus menjadikan solat kita lebih berkualiti, menjadikan solat kita kita lebih menghayati dan memahami apa yang kita ucapkan. Sekaligus kita mengharapkan Allah menerima solat kita insya-Allah mudah-mudahan. Terima kasih saudari Fatim Farhana. Alhamdulillah line clear. Terima kasih. Kalau semua uh, komen yang baik mengenai kualiti audio, insyaAllah kita akan teruskan. Iaitulah pertama sekali mengenai bacaan semasa rukuk. Bacaan semasa rukuk, insyaAllah. Baik, selepas kita membaca surah Al-Fatihah, disunatkan kepada kita untuk membaca surah-surah lazim. Surah-surah lazim, uh, apa sahaja surah yang kita ingat disunatkan untuk kita membaca surah. Dan selepas kita membaca surah, disunatkan untuk kita takbir. Allahu Akbar. Takbir ini, muslimin muslimat, ketika mana kita qiyam, selepas membaca Al-Fatihah dan juga disunatkan membaca surah. Kalau tak nak baca surah pun tak, tak apa, cuma uh, tak dapat pahala lah. Kalau baca surah, kita akan dapat pahala kerana sunat. Dalam keadaan kita berdiri ini, Kemudian disunatkan juga untuk kita membaca Allahu akbar, itulah yang dipanggil takbir perpindahan. Daripada kiam kepada rokok. Allahu akbar daripada kiam kepada rokok. Jadi bila kita menyebut Allahu akbar itu adalah takbir. Dia panggil takbir perpindahan. Baik. Saya cuba menggunakan uh, whiteboard ini supaya lebih uh, difahami insya-Allah. Okey. Bila mana kita menyebut Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini adalah lafaz ataupun ucapan ketika mana kita ingin uh, rokok. Yang ini dipanggil takbir perpindahan dipanggil takbir perpindahan. Apa yang dimaksudkan dengan Allahu Akbar? Allah ialah Allah, Tuhan kita. Tuhan kita semua, Allah. Akbar maha besar. Jadi bila mana kita nak rokok daripada qiyam, sama ada selesai membaca surah ataupun hanya membaca surah Al-Fatihah, disunatkan untuk kita membaca Allahu Akbar ketika mana kita hendak rukuk. Sunat hukumnya. Kalau kita tak baca pun tak apa. Tapi sunat lebih baik, lebih bagus kita membaca kerana akan mendatangkan pahala kepada kita. Allahu Akbar. Yang disebut wajib membaca Allahu Akbar ini iaitulah ketika takbiratul ihram. Bila mana kita nak mulakan solat itu wajib kita sebut Allahu Akbar itu menjadi rukun solat kita. Adapun takbir perpindahan ini hanyalah sunat. Sunat kalau buat dapat pahala, kalau tak buat tak dapat apa-apa. Jadi rugi kalau kita tak baca. Maka bacalah ketika mana daripada kiam nak rokok itu kita baca Allahu akbar. Allah Maha besar. Itu yang kita faham. Jadi bila kita nak rokok muslimin muslimat para pendengar Allahu Akbar, Allah Maha Besar. Bila mana kita rukuk, apa doa yang sering kita baca? Ataupun tasbih yang sering kita baca? Kita membaca Subhana Rabbiyah Sub سبحان ربي العظيم سبحان ربي العظيم وبحمده بحمده ini adalah دعاء ataupun زكير ketika mana kita rokok bacaan ketika rokok subhana Al azimi wa bihamdihi subhana Al azimi wa bihamdihi tuan-tuan muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah bacaan ini juga adalah sunat ketika mana kita rukuk. ada orang dia hanya rukuk. Tapi dia diam, tak baca apa-apa. Apakah solatnya tidak sah? Solatnya sah. Cuma ruginya tak dapat pahala kerana tidak membaca doa ataupun tidak membaca sebarang zikir ketika mana rukuk. Jadi, ini adalah doa ketika mana kita rukuk, bacaan ketika mana kita rukuk, iaitu lah Subhanak Rabbiyal Azimi wa bihamdih. Kita ulang lagi sekali. Subahana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sebelum ini kita hanya membaca sahaja Subahana rabbiyal azimi wa bihamdi tanpa kita memahami apa sebenarnya maksudnya. Baik, tuan-tuan yang dikasih oleh Allah. Subahana, maknanya apa dia? Maha suci. Maha suci. Rabbiyal, maknanya ialah Tuhan ku. Yang ni Tuhan kita. Subahana maknanya maha suci. Rabbia, Rabbia ini asalnya daripada perkataan Rabb. Asalnya Rabb. Okey, asalnya Rabb. Dicampur dengan dhamir ana, diletakkan huruf ya. Maka dia jadilah Rabbia. Subhana Rabbia. Apa maksud Rabbia? Tuhanku. Jadi bila kita sebut Subhana Rabbia, Maha Suci Tuhanku. Kalau kita nak berarti Subhana Rabbi, Maha Suci Tuhanku. Sebabkan kita bersambung sini dengan Hamzah Wasal di sini, Al-Azim, maka ya ini dibariskan atas, diberikan baris atas. Subhana Rabbiyal. Ada alif lah. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Kamu orang juga silap baca sini subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Bukan rabbiyal azim, rabbiyal ada alif lam. Di sini ada alif lam. Okey. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Maha suci Tuhanku dengan sifatnya al-azim. Apa maksud al-azim tuan-tuan? Iaitulah yang maha agung maha agung okey wow wow di sini dipanggil wawul atah bermasuk dan dan bihamdi apa maksud bihamdi dengan sifat ba maksudnya dengan hamdihi dengan sifat kepujiannya Yang nama Muhammad, Muhammad maksudnya terpuji Hamdihi, hamdi, kepujian Hi ini, hi ini adalah bomer kepada Allah subhanahu wa ta'ala Yang menunjukkan dirinya, yakni kepujiannya Okey? Jadi di sini tuan-tuan dikasih Allah bila sebut Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdi Maha suci Tuhanku yang maha agung dan dengan sifat kepujiannya. Maha suci Tuhanku yang maha agung dan dengan sifat kepujiannya. Jadi wow di sini bermaksud dan dan wa wa wow ini ada wawul ataf ada wawul qasam jadi di sini dipanggil wawul atah, penyambung. Okey, dipanggil penyambung, kata hubung. Dan bermaksud dan. Dan dengan sifat kepujiannya. Jadi bila kita memahami, kita membaca subhana azim wa bihamdi dalam solat kita selepas ini tuan-tuan, biar kita merasakan maha suci Allah yang kita sembah ini yang kita sebut maha suci Tuhanku. Jadi kita rasakan maha suci kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang jauh sekali-kali kita mengsyirikannya yang mana tidak ada Tuhan lain lagi yang berhak kita sembah. Hanyalah semata-mata kita sembah kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bila sebut maha suci Subhanak, kita ingin menafikan segala Tuhan-Tuhan lain yang ada yang disebut oleh orang-orang kafir seperti berhala, ada yang menyembah matahari dan sebagainya. Kita ingin menafikan benda-benda tersebut, makhluk-makhluk tersebut sebagai Tuhan. Kita ingin menafikan dengan kita menyatakan Subhana Rabbi Maha Suci Tuhanku yang mana kita ini sesekali tidak akan melakukan syirik kita sesekali tidak akan menyekutukan Allah Subhanahu Wa Taala maka maha suci Allah yang disekutu maha suci Allah yang disyirikkan oleh hamba-hambanya kerana dia adalah Tuhan dialah yang menciptakan kita yang mengurus kehidupan kita yang menjadikan alam ini dan mentakrifkan keseluruhan alam ini jadi kita kena faham di situ tuan-tuan bila kita menyebut maha suci Tuhanku maka Allah lah Tuhan kita yang sesekali tidak akan kita tidak akan melakukan syirik kepadanya jauh sekali-kali kita tidak akan menyekutukan Allah dengan sesuatu yang lain itu yang dimaksudkan yang mana kita sebut lagi Allah itu dengan sifatnya yang maha agung dan juga Allah itu dengan sifat kepujiannya okey bila kita sebut Allah itu dengan sifat yang maha agung maha suci Tuhanku yang maha agung nak menunjukkan kepada kita Allah sahaja yang maha agung yang lain semua tidak ada keagungan yang lain semua tidak ada kekuasaan yang lain semua tidak ada uh, apa lagi kehebatan yang ada hanyalah Tuhanku yakni Tuhan kita semua siapa Allah Subhanahu wa taala dan disebut lagi wa bihamdi dan dengan segala sifat kepujiannya dengan uh, kepujiannya yang ini bila mana kita memuji Allah subhanahu wa ta'ala menunjukkan hanya Allah subhanahu wa ta'ala sahajalah yang berhak untuk kita puji. Kita boleh untuk memuji makhluk, untuk memuji manusia. Tetapi biarkan sandaran, biarkan pujian kita kepada makhluk itu, kita sandarkan terlebih dahulu pujian kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ataupun orang puji kepada kita sekalipun, sandarkan balik pujian tersebut kepada Allah subhanahu wa ta'ala dengan kita menyebut alhamdulillah. Segala puji bagi Allah. Kerana dalam dalam uh, doa ini dalam lafaz dalam bacaan kita sebut wa bihamdi dengan sifat kepujiannya menunjukkan Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang berhak untuk menerima pujian dan Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang mesti kita kena puji. Okey. Jadi bila mana orang puji kita, contoh orang kata kita ni bagus, kita ni baik, maka ucapkanlah alhamdulillah segala puji bagi Allah. Kita sandarkan balik puji yang tersebut kepada Allah kerana Allah yang memberikan kebaikan itu kepada kita, yang menyebabkan orang rasa selesa, orang rasa seronok dengan kita, suka berkawan dengan kita, maka syukurlah kepada Allah. Pujilah Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah. Jadi di sini bila kita faham dalam rukuk kita Maha Suci Allah yang Maha Agung dan dengan sifat kepujiannya menunjukkan di sini kita ni tidak ada apa-apa tuan-tuan, tidak ada apa, -apa pun tuan-tuan muslimin muslimat. Kita ni tidak ada kehebatan, kita ni tidak ada keagungan. Kita ni tidak ada sebarang kekuat, ke, kekuatan pun, tidak. Dan kita ni tak layak pun untuk kita dipuji. Sebab itu dalam solat kita kalau kita faham kita sedar hakikat kita, mungkin dia luar solat, orang pandang kita hebat, orang pandang kita bagus, orang puji kita. Dalam solat kita kita sedar aku tak layak pun untuk dipuji sebenarnya. Kerana puji yang itu hanyalah semata-mata kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan aku ni tak hebat pun, aku ni tak agung pun, aku ni tak ada kuasa pun. Kerana dengan sifat al-Azim itu hanyalah di uh, hanyalah ada pada Allah Subhanahu wa taala. Kerana dalam hadis pernah disebut Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, hadis ini hadis kursi, Allah ada menyebut dalam hadis ini Allah berfirman uh, al-kibriya'u izari wal 'azamatu maaf al-kibriya'u ridai kata Allah wal 'azamatu izari. Allah Taala sebut sifat kibriya' yakni sifat sombong, takabbur, sifat membesarkan diri, itu adalah ridak aku kata Allah. Wal azamatu dan dengan sifat agung itu merupakan pakaian aku kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi dua sifat ini tak boleh ada pada makhluk. Rasa agung, rasa besar diri, rasa hebat tak boleh. Yang mana Allah Taala sebut lagi dalam hadis itu firman Allah, Allah Taala kata siapa yang cuba untuk ambil salah satu daripada kedua-dua ini, maka aku akan humbangkan dia ke dalam neraka jahanam di hujung hadis Allah berfirman kata lagi wa ma ubali dan aku tidak kisah pun aku tak peduli pun kerana dua sifat ini makhluk tak boleh ada pada dirinya maka di sini tuan-tuan kita kena sedar dengan sifat azamah yakni azim jangan kita rasa agung pada diri kita jangan kita rasa hebat yang menyebabkan kita ini menjadi sombong menjadi takabur membesarkan diri kepada orang lain tak boleh ini tak boleh ada dua sifat ini dalam diri kita. Jadi kalau kita faham masa-mana kita rokok itu kita membaca Subhanallah, rabbiyal azimi wa bihamdi maka kita sedar diri, maka kita akan merasakan kita ni adalah hamba yang sangat kerdil yang tidak ada apa-apapun. Jadi kita akan rasa solat kita ini betul-betul kita bercakap dengan Tuhan, betul-betul kita menyembah kepada Tuhan, betul-betul kita mengaku yang kita ni ya Allah, aku tak ada benda pun ya Allah. Aku rokok pada mu ni Allah. Aku berdiri di hadapan mu ni Allah. Aku sujud pada mu ni Allah. Kerana inilah sifat kehambaan aku. Aku nak mempersembahkan kepada mu wahai Allah. Itu yang dimaksudkan. Jelas? Moga memberikan manfaat kepada kita semua insya Allah. Baik. Kemudian kita masuk pula berkait dengan bacaan ketika iktidat. Selepas semasa kita rokok, Allahu Akbar, kita rokok, kita membaca Subhana Rabbiyal Azim wa bihamdih disunatkan membacanya doa tersebut dan disunatkan membaca juga sebanyak tiga kali. Kalau nak baca sekali pun tak ada masalah. Tapi disunat lagi untuk membaca tiga kali. Dan bacaan itu adalah sunat. Kalau tak baca solat, solat itu sah ke tak sah? Solatnya sah. Tetapi rugilah. Walaupun sunat, uh, kalau tak buat kita sangat-sangat rugi. Maka buatlah walaupun bacaan sekali. Lebih afdal dibaca dengan tiga kali. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdih. Alhamdulillah. Selesai Jadi untuk baca rokok kita selesai. Daripada rokok di sini, kita nak bangkit uh, pergerakan kita kepada antidal. Okey. Bacaannya ialah Sami Allahu liman hamidah. Sami Allahu liman hamida Daripada rokok kita nak bangkit kepada i'tidal bacaannya ialah sami Allahu liman hamida Saya tulis di sini muslimin muslimat Sami'a Sami Allahu liman hamida Hamida. Okey. <coughs> sami Allahu liman hamida. Dalam solat kita daripada rukuk kita nak bangkit kepada i'tidal. Okey, ni dipanggil i'tidal. Kiam i'tidal. Sami Allahu liman hamida. Apa maksud sami Allahu liman hamida? Sami'a a maksudnya dengar. Mendengar. Samia uh, dipanggil Sami, kalau anak-anak kita ada yang hafal Quran anak-anak kita yang uh, ingin membacakan hafalannya di depan guru dipanggil tasmiq kan okay. pernah dengar kalau ada anak-anak yang hafal Quran bila mana dia nak memperdengarkan bacaannya di hadapan guru dipanggil tasmiq adapun samia bermaksud dengar ataupun mendengar pun boleh Allah adalah Allah, Tuhan kita. Allah, Allah. Allahu Rabbi, Tuhan kita. Baik. Jadi bila disebut Samia Allah, apa maksudnya? Dengar Allah, bukan dengar Allah. Maksudnya ialah Allah mendengar. Okey, maksudnya ialah Allah mendengar. Samia Allahu Allah mendengar. Bukan kita kata dengar Allah seolah-olah kita nak dengar Allah. Bukan. Maksudnya ialah Allah mendengar. Okey. Kemudian disebut lagi liman hamidah li bagi. Li ni walaupun lam satu ni, lam ini. Maksudnya apa dia? Bagi. Bagi. Okey. Li. Lam itu sahaja ada makna. Ini ha, ni bahasa Arab. Sami Allahu li man man ini maksudnya apa sesiapa Sesiapa. siapa Hamidah maksudnya yang memujinya Yang memujinya Jadi di sini muslim muslimak bila kita membaca Sami Allahu liman hamidah maknanya apa Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Ah ha, ni kita nak jelaskan di sini bila mana dalam rokok tadi perasaan ke tidak kita menyebut wal Dalam rokok tadi maha suci Tuhanku yang maha agung dan dengan sifat kepujiannya Secara tak langsung di situ pun kita dah memuji Allah Subhanahu wa taala. Kemudian bila mana kita bangkit daripada rokok kepada i'tidal, sami Allahu liman hamidah. Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya. Allah dengar siapa yang memujinya. Jadi di sini nak mengukuhkan lagi apa yang kita sebut dalam rokok kita tadi tu bagi sesiapa yang memujinya Allah jelaskan lagi. Allah dengar siapa yang pujinya. Maka jangan sesekali kita tinggalkan pujian kita kepada Allah. Kerana Allah dengar. Allah maha mendengar dan Allah maha mengetahui. Jadi bila disebut Syamia liman hamidah, Allah dengar bagi siapa-siapa yang memujinya. Kalau kita yakin dengan ayat ini, kenapa kita masih lagi malas? Kenapa kita masih lagi teragak-agak untuk sentiasa memuji Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita kena faham. Kita sebut dalam solat kita ini faham sami Allahu liman hamidah. Allah dengar ni, aku puji dia ni, Allah tahu ni. Lagilah kita merasakan seronok bila mana kita bercakap dengan Tuhan. Lagilah kita rasa ya Allah, aku rasa suka sangat ya Allah. Kerana aku puji kamu, kamu dengar sebenarnya tetapi muslimin muslimat ada orang dia merasakan Allah tak dengar ni kerana tak nampak Allah depan-depan tak nampak wajah Tuhan macam mana kena yakin Allah pasti dan Allah memang dengar kerana dengar sifat Allah yang maha yang maha mendengar baik selesai kita bila kita menyebut samia Allahu liman hamidah Allah mendengar bagi sesiapa yang memujinya kemudian dalam bacaan ketika mana kita rokok selepas kita membaca sami Allahu liman hamidah apa bacaannya tuan-tuan muslimin muslimat bacaannya ialah rabbana lakal hamd rabbana lakal hamd apa maksud Rabbana? Rabbana ialah Tuhan kami. Rabbana ialah Tuhan kami. Tuhan kami laka. La tadi, lam tadi kita sebut apa dia tadi? Bagi. Ka di sini, walaupun satu huruf, dia menunjukkan kamu. Kamu di sini siapa, tuan-tuan? Merujuk kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Ataupun mudah kita faham. Bagi mu. Mu di sini ialah Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Iaitulah bermaksud puji-pujian. Jadi dalam doa kita dalam lafaz kita di sini bila kita membaca sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd bermaksud Tuhan kami bagimu yakni Allah puji pujian inilah yang kita nak uh, nak kuatkan apa yang kita sebut tadi hanya kepada Allah Subhanahu wa taala sahajalah yang berhak kita puji bila mana kita menyebut rabbana lakal hamd kepadamu lah ya Allah Tuhan kami akan segala puji-pujian untukmu wahai Allah. Kita ni tak layak untuk dipuji pun. Adapun orang puji kita, alhamdulillah sandarkan balik puji yang tersebut kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka di sini kita kena faham, kita kena hayati tak kala mana kita menyebut Rabbana lakal hamd Tuhan kami bagimu lah ya Allah Akan pujian-pujian ini Segala puji Pujian Tuhan kami bagimu puji-pujian Maka aku ni tak ada apa-apa pun Untuk aku dipuji Untuk aku rasa hebat Untuk aku rasa agung Untuk aku rasa bangga Tak ada apa-apa pun Wahai Allah Bila mana kita berdiri Dalam aktidal kita Tak kala mana kita menghadap Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di sini tuan-tuan muslimin muslimat yang dikasihi oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Selesai kita dalam bacaan rukuk dan juga dalam bacaan aktidak. Semoga kita memahami apa yang kita baca, apa yang kita sebut. Setiap kali kita salat, setiap kali kita menghadap Allah subhanahu wa ta'ala. Jangan kita menjadi seperti mana burung kakak tua. Burung kakak tua kalau diajar oleh tuannya, dia boleh membaca, dia boleh menyanyi, dia boleh mengaji kadang-kadang. Dia boleh menyebut itu, menyebut ini. Tapi dia faham ke tak faham? Dia tak tahu apa-apa pun sebab dia burung, dia haiwan. Kita ini adalah hamba bila mana menghadap Allah Subhanahu Wa Taala, bila mana kita bertemu dengan Allah dalam solat kita, nak berbicara dengan Allah, nak bercakap dengan Allah, biarlah apa yang kita sebut, apa yang kita lafaz, kita baca itu kita faham. Jadi setiap perkataan, kalau kita memahami, kita menghayati, insyaAllah dia akan sampai pada sanubari kita, dia akan sampai pada hati kita, dia akan menyebabkan solat kita itu, kita rasa benar-benar kita berinteraksi dengan Allah Subhanahu SWT. Kita akan rasa dekat dengan Tuhan. Ramai orang, tuan-tuan muslimin muslimat, dia rasa solat kita, dia rasa hari-hari dia dah buat solat. Hari-hari dia semayang. Hari-hari dia laksanakan tanggungjawab. Tapi masih lagi ada rasa kekosongan pada hatinya. Kerana apa? Kerana solat ni solat mereka hanya sekadar solat tapi tidak sampai pada hati. Baca hanya sekadar baca tapi bacaannya tidak meresap kepada jiwa apa yang dituturkan dalam solatnya, apa yang dibisara kepada Tuhan, apa yang dia nak cuba persembahkan di hadapan Tuhan, apa yang cuba dia nak sampaikan kepada Tuhan. Tak sampai kepada hati. Jadi mudah-mudahan dengan program sebegini yang diadakan yang dianjurkan oleh pihak Masjid Al-Muktafi Bilasha iaitu siri amalan harian fahami bacaan dalam solat mudah-mudahan selepas ini dan seterusnya solat kita semakin bertambah kualitinya mudah-mudahan solat kita semakin khusyuk mudah-mudahan solat kita ini akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala dalam masa yang sama kita rasa faham dalam masa yang sama hati kita ini benar-benar bertauk bila mana kita solat, kita menghadap Allah subhanahu wa ta'ala Jadi saya rasa kita berhenti setakat ini dahulu Untuk hari ini, Alhamdulillah Hampir 40 minit pertemuan kita Terima kasih kepada semua yang sedang mendengar Terima kasih juga kepada uh, yang uh, komen Alhamdulillah Syukur, Alhamdulillah Ya, sifat agung, sombong, ini Tak boleh berada dalam diri kita semua Alhamdulillah Memahami apa yang saya sebut tadi Alhamdulillah Terima kasih kerana sudi komen. Terima kasih juga sahabat saya Ustaz Abdul Latif. Alhamdulillah, masya-Allah, alhamdulillah segala puji bagi Allah. Allah yang memberikan kefahaman kepada kita. Alhamdulillah. Alhamdulillah syukur atas perkongsian ilmu hari ini. Alhamdulillah sama-sama terima kasih. Syukur kepada Allah. Moga-moga manfaat untuk kita semua insya-Allah. Jadi kita berhenti setakat ini dahulu untuk hari ini, untuk minggu ini. Kita bertemu lagi untuk siri yang akan datang pada minggu hadapan insyaAllah dengan izin Allah dan untuk makluman juga bagi sesiapa yang sedang mendengar secara langsung di Facebook Masjid Al-Muqtafi Bilal Shah ini saya ada makluman untuk anda semua uh, bermulanya hari ini mohon maaf kepada semua ini arahan daripada uh, pejabat agama negeri Terengganu buat masa ini penangguhan segala program dan juga aktiviti dan juga kelas di semua masjid buat sementara ini sehinggalah akan diberitahu kemudian. Jadi untuk makluman semua bermulanya hari ini penangguhan kelas, program dan juga aktiviti di semua masjid buat setakat ini sehinggalah diberitahu kemudian bila akan dibuka semula disebabkan Uh, faktor peningkatan kes Covid-19 di negeri Terengganu kita ini dan kita doakanlah semoga Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengangkat segala wabak yang ada yang memberikan ketakutan kepada kita ini apapun tuan-tuan yang dikasihi oleh Allah tetap bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala walaupun Allah uji kepada kita dengan uh, musibah yang kita rasa sangat menakutkan tetapi tetap kena puji kerana dengan ujian inilah yang membuatkan kita rasa adanya hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala untuk kita merintih berdoa, bergantung harap, kita uh, meluahkan segala kerisauan kita sekurang-kurangnya kita ada masa untuk kita berkongsi dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Walaupun kita rasa takut tapi bersyukurlah dengan ujian sebegini, kita rasa dekat dengan Tuhan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi saya nak maklum sekali lagi Uh, untuk program, aktiviti dan juga kelas uh, kami baru menerima arahan daripada Pejabat Agama Negeri Terengganu sebarang program, aktiviti dan juga kelas buat masa ini ditangguhkan uh, insyaAllah akan dimaklumkan pada masa yang akan datang bila kelas ataupun program boleh dilaksanakan semula di masjid dan juga surau di sekitar negeri Terengganu kita ini insyaAllah mudah-mudahan sama-samalah kita doakan Allah kasih pada kita semua, Allah sayang kepada kita semua. InsyaAllah Allah akan makbulkan doa-doa antara kita ini. InsyaAllah saya yakin dan percaya suatu hari nanti apa yang melanda di negara kita sehingga ke saat ini insyaAllah akan berakhir juga suatu hari nanti. Yang penting kita semua jangan putus harap, jangan putus asa, jangan putus terus berdoa kepada Allah SWT kerana dia Allah maha mendengar. Setiap rintihan hamba-hambanya. Termasuklah kita semua ini, Allah dengar doa kita. Maka teruskan berdoa untuk masyarakat, untuk umat, untuk semua sekali uh, di negara kita ini. Biar semua dalam keadaan sehat, dalam keadaan selamat, dalam keadaan baik-baik semua. Dan moga Allah hentikan uh, segala ketakutan yang ada pada diri kita ini insyaAllah. Jadi kita berhenti sahaja ini dahulu. Terima kasih kepada semua. Wallahu ta'ala alam. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته